Hai, Assalamualaikum. Okey, hari ni kita nak buat kek, cheese. Tak tahulah kek chiffon ke, burnt cheesecake ke. Okey, masukkan cheese. Yang ni saya guna dalam 125 gram ataupun 250 tu bahagi 2. Lepas tu saya pukul. Okey, tak elok hancur sebab sejuk, keras lagi. Lepas tu masukkan susu full cream dalam 4 sudu ataupun 30 ml. Okay, sudu yang saya guna ni satu sudu 15 ml. Next, masukkan esen vanila, kuning telur, jus lemon. Okey, satu sudu dulu. Okey, sebelah sini ada gula satu sudu, tepung jagung tepung kek dua sudu, sorry. Tapi gula tu boleh tambah sebab tawar. Saya buat tawar. Okey, termasukkan meringue yang kita dah pukul. Sebenarnya tak payah pun buat meringue. Campur je semua benda. Blend sebab burnt cheesecake ni dia tekstur dia padat macam tu. Padat and moist. So tak perlu pun nak pukul putih telur, tapi saja rajin kan. Kita tambah lagi jus lemon dalam satu sudu lagi. Lepas tu masukkan susu pekat satu sudu. Okey, boleh tambah susu pekat ni sebelum bakar tu tak rasa dulu sebab tawar. Kek saya buat ni tawar sikit, kurang manis. Untuk orang kecil manis memang bagus lah. Okay, dah sebati macam tu dah hancur. So kita boleh bakar dalam loyang. Yang ni saya guna loyang 6 inci. Okay, dia tak tinggi mana lah ni, dalam 1 inci je. Dia bila dah siap, dalam tebal dia dalam 1 inci je. So kalau korang nak tebal guna 250 gram lah. Okay, ni dia punya hasil siap.